Ah, lo guía su video. Ahí. Ahí. Va aquí. Copy ore, copy ore. Maka dia pun bagi kopi O lah. Kopi O panas dua. Tak boleh, tak boleh minum banyak. Toilet tak ada. Tak ada bilik air ke kan sini? Bilik air. Bilik air. Bilik air. Bilik air. Nak panggil dia water. Ada dia water. Dah buat.